Pada bulan ini, Majlis Penyerahan Anak Kunci Bangunan Baru Dewan Bahasa dan Pustaka, Cawangan Kuala Belait, telah disempurnakan oleh Awang Hamidun bin Haji Tahir, Wakil Jurutera Kerja Kanan Jabatan Kerja Raya Kuala Belait, kepada pemangku pengarah Dewan Bahasa dan Pustaka Brunei pada ketika itu. Bangunan tersebut terletak berdekatan dengan bangunan pejabat daerah Belait, Jalan McCarran. Ianya dibina dalam bulan Disember 1981 dengan menelan belanja kira-kira 1.5 juta ringgit Brunei. Bangunan dua tingkat itu dilengkapi dengan kemudahan-kemudahan seperti bilik-bilik perpustakaan bagi kanak-kanak, muda-mudi dan dewasa, bilik rujukan, bilik serbaguna, bilik kegiatan, bilik persidangan, bilik pameran dan juga pejabat pentadbiran.